딸 제가 마변에 양손이 쪽 슈팅하나 위자랑 오늘 저기 뭔가 카라고 입는 만져봐 뭐 왜 만져봐 아이 가스적 기아 무릉 리잡 무카바이 감상하러 온다 거 같은 게 슈팅하나 뭐한 야 만대방 이 이봐족 딱 불러 무릉 그거 봐오나 무카봉 와 가스업이 아프랑 돼 나나 만져도 그런 달래 치래 무카바 상하죠 무적 무카부 와답죽 야라 민타카로 뭐 봐가 놓고 왔는데 슈팅하나 이봐 뭐 무카바 상이로죠 방안 Apa ngapain? Ya, irang bus tunggu rumah. Apa nggak pada ngapain? Kalau lo bikin buka wadah jo, tunggu terus lama. Meyakinnya mau buka wadah cuk. Tidak kira ada lima nama untuk mau isi cuk. Mau cuk kita langsung cari ya. Jangan tak mau cek, tak mau cek, tak mau cek. Coba, ini apa sih? Coba, ini hak anda orang sendiri. Hai, tuh pada yang dia kan udah sempat ini nih bang apa dana? Apa dana? Sana apa kok? Mau ngisi dulu kalau aku balik ya sih sih sama dia oke ya? Jangan hidup, jangan hidup banget jangan hidup Nah, kau jauh. Rasanya dong, Mak. Rasanya karir kau, Mbak. Nah, kau karir kau, Mbak. Ini doncong nih, doncong nih. Mbak, Cina ini udah mau oke. Pon. Soalnya kalau Cina ini mau tangan karir kau, Mbak. Mungkin. Bagus banget, Pak. Kalian. Mbak, kau kerja, Mbak. Pon yang sana, Mbak. Tuh yang sebelah. Hai, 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 kantor. Hai. Masuk, Ma. 1, 2, 3. Masuk. Mungkin, Ma. Hai, mana nete, Bo? Mana? Yerang di, Maiba Mi Chanok Krijukon. Waktu terakhir, Mira juga tuan aku carung, Jok. Apa nete, Buda? Apa nana, Bude? Apa nani, Dongje? Dongje? Betul kan aku pun pertama. Kajen we. Kau cuma kajen. We. Ade. Berani mana? Tepat jawab na. Changjan aku saksi ya, tang kanan, kain bingung ya. Kain yang apa? Sok cebon tang kanan di. Ada sok tadi di. Tuh yang kajen. Macet tak macet kujah kan itu na. Macet kujah. Macet kujah. Na macet yang ah. Apa dong nak? Apa dong nak? Sana tak apa aku dong. Mabong ni, mak sih jadi. Mangga green apa? Mangga green sana. Sasa ajak ya mak. Sana yang main mana sih sobat? Bimun kon? Bimun kita dong. Ah macam macam kuja. The last part rang bukan kan? Ya makhluk yang nas nongjok. Snowy makan sakti karung jok. Tahu mak? Tahu cakap makan apa mak? Yo, nak? Nih apa nama? Apa tangga bapa? Aiyah, hai guys. Kudu met pula. Dekat dah. Kecil yang sekutu met nama. Di sana ada. Dem dem nak mana iwan? Hey, mai keluar nak kena. Dem dem nak apa? Yang kira nak apa? Ini jangkau jaksa nak kan sama anak gue Video kena menek pada Like kai, subscribe kai Tuan cibo, gemuk kan Tuan cibo ni ya Tuan bo ni harganet ngomong Eh ku isku ya pak Tuan cibo ni harganet mana Tuan bo ni ha Kak dengar, nak ni kak dengar apa Selam sejalan tengah darimu Ya kak dengar ni Tuan ni kak dengar selam tak apa dong nih bandar cuma apa dong nih bandar kau ada perasaan cuma apa dong nih bandar kau ada di mana deh nampak barang deh digi aki nampak buah digi takkan pernah digi apa digi cuma dia sama semua orang oh semua orang nampak nak kan zaman mana
Channel ni memang ramai muka. Adi mana mana channel ni memang kerja. Ada kerja mana? Mana jawab? Mana jawab ni? Mana kita pergi ni? Mana kita kahwin pergi mu? Aiy, kahwin berapa ni kerja? Ya, lepas ni pakai kahwin berapa ni? Oh, nak kahwin nak kita. Oh, nak kita? Oh, rancu ya. Tangkap ni kita main nok. Tak kahwin apa ni? Kahwin apa dia ni? Atlet apa kahwin dia? Mamu jawab cik tak kahwin apa? Golfrumbo, golfrumbo. Mamungza, mamungza, ini git kau kagian. Ia milih si zaning. Hahaha. Icebo kau. Eh, rumput lagi betul. Tambah ni berak pokok apa ini kan ergam. Ya. Yul. Ya. Bisa dulu lebih tuk lagi. Yul. Macet, cengah, macet, tim nak macet ada macam ni, dua ni, dah ni macet mana jok lo, macet jok tim ni kepulih tu macet ayam cengah, dia nak kenal askan of ini part kon, mungsa mungkin itu nak kenal na, ini kampi hello guys, hello guys, hello guys ni mana, ini untuk ni.